Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Syamizwan. Dan hari ni saya akan bermain game, iaitu game story yang bernamakan iaitu Road 66. Syam pun tak pastilah apa nama Road 66 ni, tapi dia katakan Road 66 ni dia macam sebuah jalan dekat pada pasir rasanya kan, macam Texas semua tu kan. Syam pun tak tahu, memang kita cakap je. So apa-apa, jom kita pergi kita punya game play. Let's go, tengok apa jadi. Wuih, tu dia eh. Ha, nampak pokok, nampak pasir, nampak apa lagi ni, ha, nampak lampiak, lampiak dah lampu. Ha, ya Allah, hai. Wih, gas empty. Alamak, gas tak ada pula. Aduh, kena cari apa, kena cari Petronas kan. Ha, saya new main story. Ha, apa ni? Hai Syam, hai siapa ni? Hai Merah Roblox. Okey, jom. Okey, so sekarang ni kita nak buat apa je sekarang ni? So, hey guys, bus tu sekarang ni dah habis kan? Yes. Yo, bus tu dah habis guys. So sekarang ni kita kena sekarang ni masih lagi dengan jauh lagi dengan apa tu, tempat gas station tu. So sekarang ni jom kita tidur dekat hotel. Okey, Syam, saya main name ya Merah Roblox. Jom kita tidur. Ha, tidur kat hotel. Okey, semua orang tolong ikut saya. Okey, jom kita ikut Pak Cik. Di mana Pak Cik tu? Pak Cik. Pakcik, mana pakcik? Nak ikut mana pakcik ni? Hilang pakcik ni. Sekejap, mana pakcik tu? Cik tak duduk kat mana? Oh ni kot, reception. Oh ni pakcik ni. Ya Allah, saya tak perasan pakcik tu. Pakcik dia bawa beg. Ya Allah, okey. Hey, apa ni? Selamat datang ke Motel Road 66. Okey, kita sambut, kita sampai ke motel dia. Syam, say my name. Ya, apa ni? Syam, say my name juga. Nama sama. Ya, nama sama. Oh, Arak dah suka SPG. Woo, yo. Ha ni, ya. Tu sekali. Okey, so sekali ni awak boleh bayar, awak boleh bayar sekali. Tu, tapi ingat tau, kat sini ada free food dekat snack bar ni. Kayaknya ada macam makanan free lah dekat sini kan. Okey, hari saya dah bekerja. Okey, wei, cepatlah bayar kerja ni. Aku okey, korang nak beli apa cepat. Saya tolong jadi tukang ni. Tukang membayar, tukang membayar pula. Jadi tukang ni. Okey, so apa pun, jom kita pergi kita punya tempat hotel. Cepat motel kita, jom. Mana pak cik? Pak cik, okey. Okey sekarang. Okey. So, oi, cepatnya dah malam. Okey, jom kita tidur eh. Okey, semua orang ambil room dan tidur kat sana. Okey. Macam rasa kan saya nak ambil bilik nombor. Okey, so jumpa korang esok. Okey, saya rasa saya nak ambil rumah nombor. Okey, go in a room and sleep there. Saya rasa nak ambil nombor 5 lah, rumah nombor 5. Ha, jom. Siapa nak jumpa Syam? Jom. Siapa nak jumpa Syam kat sini? Ha, ni bilik Syam. Saya tidur kat sini lah. Okey, tidur sini. Okey. Tapi macam nak tidur, tak ada tidur eh. Apa ni, katil dua orang tapi orang ni ramai. Adulah, habis dah bilik ni nanti. Yang bilik lain tak nak pula tidur kan. Ni apa ni, ush. Apa ni, poop, what do you mean poop? Eh, apa ni? Ush, ada tu. Ya Allah, tandas dia betul, tanda kotor sangat. Eh, sinki dia pun kotor. Syam, same name please, dia Merah Roblox. Syam dah same kamu punya name, yep. Okay, dah malam. So, kita tunggu apa yang berlaku pula untuk next scene. Jom kita tengok. Ush, siapa menjerit? Saya dengar macam ada orang menjerit weh. Weh, apa jadi weh? Kan? Saya dengar macam ada orang menjerit. Eh, lain macam berada. Tiba-tiba ada orang menjerit ni. Ah! Dia menjerit macam tu lah kan. Weh, jap. Itu kan rambut. Eh, mana? Jap. Itu kan rambut reception tu. Yang apa-apa tu kan. Eh, jap. Macam rambut dia boleh terkeluar. Weh, apa jadi weh? Weh, apa hal weh? Weh, apa hal weh? Nak dari mana ni? Weh, nak dari mana ni weh? Weh, dari mana ni weh? Weh, dari mana ni weh? Ya Allah, tolong weh, dari mana weh? Weh, apa jadi weh? Ya Allah, apa jadi tu? Tolong weh, ya Allah, apa jadi weh? Dari mana ni weh? Tak, apa jadi weh? Oh my. Kita kena buka balik power ni. Okey, jom. Cari power weh. Kenapa aku dah seram sangat ni? Okey, cepat-cepat cari power. Asyik power ni tu dekat reception kan? Cepat-cepat cari power switch, semua power switch. Aduh, power switch kat mana? Power switch. Alright, jap. Aduh, bahaya weh. Ya Allah, tadi berapa tadi? Saya tak pasal lah. Saya tak lampau sangat. Macam ada monster je saya rasa kan. Ha. Eh, jap. Okey, kita buka force ace, Ya Allah, saya tak nampak gelap sangat ni weh. Ni eh, ni power switch dia ni eh. Yang ni eh. Turn it on. Macam mana nak turn on? Tengok. Apa ni? Apa ni? According to my calculations, follow. Apa benda ni? Sekejap, mana tempat power dia ni? Power switch. Cari power switch. Nampak tak? Macam mana weh? Aduh, saya tak nampak weh. Tak jumpa tu lah kan. Dia nampak gelap. Kan, nampak gelap. Ya, apa tu?
Sekejap, asal saya mati. Sekejap, apa benda tu? Weh, ada monster. Weh, siapa pasal ada monster? What the quick? Weh. Hello there. Monster, weh. Weh, monster, weh, tolong Syam. Weh, ada monster. Weh, ya Allah. Cepat cari switch, weh. Weh, cepat. Weh, tak, weh, tak, weh, tak, weh, tu, weh, tak, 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 weh, tu, cepat, cepat. Kau cari, kau cari, kau cari switch. Jangan Syam, jangan Syam distract. Ya Allah, ada... Switch gang, cari switch cepat gang, cari switch cepat. Ya Allah. Jangan cakap tu monster tu datang kat Syam. Ya Allah. Dah lah, laju. Laju dia macam bukan special-special mak. Ya Allah, laju ya. Syam dah penat. Baru start je, tiba-tiba dah mampus. Ini semua game chicken. Okay, itu video kali ni. So sebenarnya kita mati awal. Nice, so good. Jadi macam koyak juga game ni. Alhamdulillah. Depressed betul aku main game ni. Apa-apa, thank you kepada semua yang join game tadi. Tadi Syam tak dapat ni sangat dengan game ni. Sebab apa? Sebab saya tak tahu apa jadi. Dah lah, story susah. Gelap pula tu. Power on pun tak ada. Ni saya akan main game ni. Apa pun, Syam kuat sini. Ciao, orang-orang. Bye-bye semua.